Tapi Al-Imam Syafi'i mengatakan itu di awal-awal ketika mana Nabi nak mengajarkan zikir kepada sahabat. Imam Syafi'i jemput, apabila imam telah mengetahui makmum telah mengetahui zikir, maka hendaklah dia senyapkan, rendahkan suaranya. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Apa pandangan Ustaz Dengan justifikasi Seorang imam yang mahu Zikir beramai-ramai Selepas salat Kerana ingin mendidik jemaah Zikir-zikir Dan beliau tidak pasti Jemaah sudah pandai berzikir Kerana baginya Boleh jadi ada Di antara jemaah yang baru insaf Kenal masjid Dan baru kenal salat Wallahu alam Isu Zikir kuat Atau zikir pelan ni Dia bukan bab uh, Sunnah atau bid'ah dia bab yang mana yang Nabi buat sentiasa yang mana Nabi buat kadang-kadang tu je dalam riwayat memang Nabi SAW pernah berzikir lepas salat dengan mengangkat suaranya Hadis Ibn Abbas dalam Sahih Bukhari dia kata saya mengetahui Nabi habis salat bila saya dengar bunyi zikir so maksudnya Nabi ada zikir dengan mengangkat suara tapi Al-Imam Syafi'i mengatakan itu di awal-awal ketika mana Nabi nak mengajarkan zikir kepada sahabat. Imam Syafi'i jemput, apabila imam telah mengetahui makmum telah mengetahui zikir, maka hendaklah dia senyapkan, rendahkan suaranya. Dan sebab itu di antara hikmah imam disuruh untuk berpusing sama ada berpusing ke kanan ataupun menghadap makmum setelah salat selesai adalah untuk nak bagi tahu kepada orang yang baru masuk. Salat telah pun habis Kerana mereka zikir diam-diam Takut-takut bila imam duduk lagi kat tempat dia kan tak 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 mengadap kepada jemaah orang yang baru masuk dia duk ingat solat masih ada dia masuk dia berapa berimamkan dengan imam yang telah habis solat sebab dia tak tahu kan semua pakat senyap zikir pelan-pelan kan itu di antara hikmahnya nak bagi tahu solat telah pun habis jadi asalnya adalah dibenarkan solat dibenarkan ataupun di, di dianjurkan berzikir lepas solat itu dalam keadaan tidak meninggikan suara. Tapi kalau imam dia tengok makmum yang tak pandai nak berzikir, dia boleh meninggikan suara sedikit selagi mana tidak mengganggu orang-orang yang masbuk. Ha ni kadang-kadang dia orang kata apa? Dia punya zikir tu punya kuat sampai orang masbuk tak leh nak baca Fatihah. Ha, itu tak boleh lah. Ha, jadi terpulang pada imam lah. Kalau memang nampak memang makmum dia tak pandai lagi. Dia bolehlah angkat suara sedikit. Selagi mana tidak mengganggu orang yang masbuk. Mungkin ada orang kata, ha, siapa suruh terlambat. lambat? Bukan semua orang macam kita boleh datang cepat. Ada orang dia ada urusan, ada kerja. Dan di zaman Nabi pun ada orang masbuk. Kan? Di zaman Nabi SAW ada orang masbuk. Bukan kata masbuk je. Ha, Nabi dah habis salat dah. Baru dia datang. Sehingga Nabi tanya, terpaksa tanya sahabat yang dah salat tu Siapa yang nak bersedekah dengan laki ni Salat dengan dia balik Supaya dia dapat pahala berjamaah Ada orang yang mempunyai Tugas yang mempunyai aa, Kerja aa, Bukan semua Free macam kita ha, Jadi sebab itu kena raikan Tapi kalau nak bagus Gantunglah Zikir-zikir yang sunnah ni di hadapan Ataupun di dinding-dinding masjid Supaya Pertama tak mengganggu makmum yang masbuk dan supaya makmum pun boleh belajar zikir-zikir yang terdapat di dalam hadis Nabi sallallahu ya? alaihi wasallam. Baik. Oh ini soalan panjang ni. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita tahu ada hadis di mana akhirat nanti Allah tanya hamba tentang dosa, ada hamba nafikan sehingga Allah datangkan saksi iaitu dirinya dan ada hamba dia apa ni? Dia Saya tak faham dia tulis ni Bagaimana kita nak beramal dengan hadis ni Kerana kita dah tahu hadis ni di dunia Jadi mungkin kita boleh I-A-K-A-N -E apa Kita Iyakan Dan ada hamba dia iyakan dosa dia Dan Allah ampunkan dia kerana dia iyakan dosa dia Bagaimana kita nak beramal dengan hadis ni kerana kita dah tahu hadis ni di dunia Jadi mungkin kita boleh iyakan kesalahan kita Kerana dah tahu Tapi saya tahu ia tidak seperti yang dimaksudkan Bagaimana kita nak dapatkan kelebihan Ni jika ditakdirkan demikian Ni sebenarnya Hadis-hadis yang seumpama ini Hadis yang kita baca Allah Ta'ala ampunkan hamba Hadis bitaqah Antara yang paling masyhur Hadis tiruat tiru ini Sahabat apa ni Sahabat dengar Nabi SAW cerita Nabi kata ada orang ni dia punya dosa tu 99 buku Catatan buku dosa dia tu 99 buah Satu buku Satu buku Luah dia seluah selu, selu, mata memandang Kullu sijilin Mislu maddil basar Satu catatan buku Seluah mata memandang ha, bayang 99 Punya banyak dosa Cuma ada satulah Bitaqah kat kecil Dalam dia adalah ilaha ilallah Itu je lah amalan baik dia Allah Ta'ala ampunkan dia Allah Ta'ala ampunkan dia Cuma ulama beza pendapat Ada yang kata dia mati lepas dia masuk Islam ada yang dia masuk Islam tu lepas tu dia mati kira memang banyak dosa dia sebelum ni bila masuk Islam gugur lah dosa dia ada yang kata dia sebut tu dalam keadaan bertaubat dan tak sempat buat amal ibadat yang baik yang lain macam orang yang bunuh 99 orang tu dia dah banyak buat dosa lepas tu nak taubat taubat tu disebut la ilaha illallah dia tak sempat buat dia mati kan ha, ada juga yang kata begitu ada yang kata Allah Ta'ala memang nak ampun dengan dia ini kehendak Allah Nak ampun dengan siapa saja Dan memang kita percaya pun Mana-mana orang mati di atas tauhid Fahuwa tahtal masyiyah Siapa yang berdosa Mati bawa iman Cuma dia orang jahat Banyak buat mahasiat Banyak buat dosa orang fasik Tapi dia mu'min dia, dia beriman Dia bukan kafir Kalau dia mati Dia terletak di bawah kehendak Allah kalau Allah Ta'ala nak azab dia Allah Ta'ala azab dia Kalau Allah Ta'ala nak ampunkan dia Allah Ta'ala ampunkan dia So hadis-hadis yang seperti ini bila kita baca yang nabi nak tunjuk kat kita adalah orang yang berdosa jangan sekali-kali putus harap dengan Allah. Tu je. Jangan putus harap. Sebab tu nabi cerita ada pelacur tengok anjing dahaga bagi anjing minum diampunkan. Ada orang dia salah faham, dia ambil literal. Ha, maksudnya pekerjaan saya sebagai pelacur ini diiktiraf dalam hadis. Saya cuma perlu bagi anjing minum. Kalau macam tu pemahamannya salah ha? Pemahaman tu salah. Sebenarnya bukan Nabi nak suruh orang yang terlibat dengan pelacuran untuk kekal just bagi anjing minum aja. Nabi nak kata kamu yang berdosa besar ni jangan sekali-kali putus harap dengan Allah. Kalau ada pelacur bagi anjing minum pun Allah Taala boleh ampun apatah lagi kamu bertaubat buat kebaikan jangan putus harap dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu maksud dia tapi hadis macam ni kena baca sekali dengan hadis yang Allah Taala azab manusia disebabkan dosa dia ada hadis lain yang Allah Taala azab manusia disebabkan dosa hadis mimpi nabi macam mana nabi bermimpi orang yang berzina kan orang yang berzina Allah Taala masukkan dia apa azab dia orang yang makan riba Allah Ta'ala azab dia dan sebut dalam mimpi Nabi dalam hadis Bukhari panjang hadis Nabi tu kan jadi kita kena baca hadis yang sama seperti ini so barulah seimbang ada takut dengan azab Allah dalam diri kita ada harap dengan rahmat Allah dalam diri kita so seimbangkan keduanya dia seolah-olah macam burung lah dia ada sayap satu sayap burung tak boleh terbang kapal terbang pun tak boleh, tak boleh terbang dengan satu saya, dia mesti dua. Satu takut dengan azab Allah, satu harap dengan rahmat Allah. Siapa yang hanya harap dengan rahmat Allah, dia akan buat dosa sebab dia tak tahu Allah Taala ada azab ataupun diabaikan. Siapa yang terlalu takut dengan azab Allah, dia akan putus asa. Kerana dia akan sangka Allah Taala tak ampunkan saya ustaz. Saya ni berdosa. Kan kadang-kadang kita jumpa orang. Saya ni ustaz berdosa, confirm ahli neraka. Sebab dosa banyak saya buat. No. Rahmat Allah masih ada untuk kamu am, minta ampun pada dia tapi kalau kita tengah nampak orang buat dosa kita nampak orang buat dosa takkan kita nak kata buatlah kerana Allah Ta'ala maha pengampun ataupun kita kata lagi dosa besar lagi tak ada Allah Ta'ala kan maha pengampun buatlah lagi tak betul tu kita nampak orang buat maksiat bacakan kepada dia dalil yang berkenaan dengan bagaimana azab Allah kepada orang yang berdosa kita tengok orang yang nak kembali pada agama bawa dosa banyak masa tu baru kita buka hadis-hadis yang berkaitan dengan rahmat Allah menerima taubat hambanya yang nak kembali pada agama so dia kena ada keseimbangan dan kena tengok konteks dan suasana pergi ceramah depan orang miskin sesuai ke tuan-tuan tuan-tuan Allah Ta'ala menjanjikan pahala yang besar kepada mereka yang infak fizabilillah dia pun menerima bantuan asnaf dia kata ustaz kami nak infak macam mana kami pun terima bantuan So kalau kita pergi ceramah depan orang yang menerima bantuan, ceritalah kelebihan orang miskin. Doa mereka mustajab. Mereka masuk syurga awal sebelum orang kaya. Tapi kalau pergi ceramah depan orang kaya, takkan nak pergi tuan-tuan kemiskinan mempunyai kelebihan dalam agama. Dia kaya. Macam tak kena je ustaz. Takkan saya nak bagi bisnes saya bankrap. Ceritalah kelebihan infak fisabilillah bacakan ayat-ayat yang berkaitan dengan infak yang berkaitan dengan sumbangan dalam agama jihad dengan harta dan baru sempurna baru kena pada konteks jumpa pemimpin jumpa ahli politik bacakan kepada dia dalil haram khianat kepada amanah rakyat jumpa dengan rakyat bacakan hadis sabar dan taat kepada pemimpin selagi mana mereka tak suruh buat maksiat pada Allah baru kena tak? Ni jumpa pemimpin cerita, tuan-tuan, tuan-tuan, rakyat kena taat. Pemimpin sedap lah. Kita kena bacakan dalil-dalil, Nabi memberikan ancaman kepada pemimpin yang khianat. Barulah mereka akan, akan apa? Akan beringat. Macam itulah keadaannya. Wallahualam.